กระมรนักกรรมรมันรออกตังมันโนรมีกังร้องไหมร้องไหมกรรมรนักจำหมดร้องไหมมันมันBulu bilang turun kerana ramah dorobo kena leh ulis sakit apa kita lihat orang masih nengol ni baka sana. Bulu binaka, bulu binaka. Go, ronga dah. Kerana baka sana kerana cikgu nama dipoki. Go nunggu itu kan rock serbu tapi kerana bina baka dah mesinga. Ouch, mama. Dia sang bulu kerua pun di Ron FM. Naka mereka Solomon ne, dobi kerana bina masih nengol ni baka tawa. Ni nata bunga moyo rocks. Right. Aku sana terawa ni. Esok nak bikin lebih kan ini dia tu toko na ni kuat kerana tak rogo dipoki. Ni rezeki baka binaka ni satu baki baka binaka tu tuan kerana rogo. Kini bulan makan orang kita nak tangan ibu kemuni. Dapat kami dibina tiga enemy kakak enam bulan. Gongan surat isi mangga. Vito koni kina. O Pacific Island Food Revolution. Ouch revolution. Ma. Ia o bakal dibina kani kuat. Sama yang kita kiki no. Right. O salah saya ni vakamino. Vakamino. Gongan nona menu. Saya nona ingredients. Kira nona bakal sengkar ibu kemuni. Enna singa nanti nai. Rongga. Salam buat itu nak kena new, kerana nak kena kokawai dalam go, bintar roto kalau meni koro. Hei, awcay bintar na new baru kali kerja tu beri. Tini sarla nak kena new. Kena kasus sokong go, roro timur makau, kena ngada lain. Ber, merasa. Ouch revolution, ouch wali poki, ouch you and me. Gor, right. Kita lagi ngawe nak kena. Kena gualik. Kena kena galika gualik. Koy. Abi kamu ni bukan rendah kalau kena kalah lagi, usah nak mix tak ye? Koye. Usah nak kira na, mix tak mana mimburi? Usah nak tuan ini bawa bina kerana nonton roro. Koye. Baru temeru walau bata me kata-kata, mungkin kita dah lalui kena. Kalau mani kurung, usah nak bata me kini orang orang bulma kau. Mu. Yo satu tega bu, right? Na perasa. Dulu. Na perasa. That's onion. Onion with tin bulma kau. Mix it together. Okay. Sabo leh ke bakal kau pernah kata membita na rocket membita rocket itu. Kalau itu kan? Aku yang bangang ngata karena nama shh. Kalau masa kerja bangang shh. Bukan. Okay. Tepuk apa pernah kan nama roro rezam aku ni lutu main. Go. Tawana. Right. Dua. Walai tali beli pun nak kena mid sam. Karena roro walai. Aku sana bimbing search keloma. Gereza. Olong apa binaka panggo? Rada nak kurus apa kerau tonggo? Dolapa apa binaka? Dolapa apa kerbinaka? Gua pakai ngan ada kepolisian, mungkin mana simpan apa kesangkar nampak di pok. Pandua, pandua. Nampak kayak usah wawale, nampak dia ngaco naroro. Nampak ngapa kesamta tu? Just like you reading a book, rada. Ya. Mai, sotale pulma kau na sotale. Makemana ni ngaco kau ni? Hele, ni tanda lombi sulam ini sedang wani. Ya. Sana ngona, ni kau tu pasang aja kau nalar nak kete, sana molong kau binak sana banggo, mana rukun tebel kan, mesuah banggo nampu makan kau kenyang yang betul. Le, nana tu kau makan tak kau, bagus sekali tu kau nak kena regrain awal di poking kau. Tos tos siapa kau binak, kami dulu kau binak nalar lolo. Nertor ni gauge tak kau nertor hotness, ni nertor fever. Au. Saucia, songo tapa binaka. Igun kay waraka nangone mata kina na wai, sele niu kowai dalea. Igun kay sobai na kena kasosokungo. Wakanga ni goba krim taka tu na kemu mandrai. Roda, nangone sali mama da kina kona niu sen kawai dala. Rada ngur sabi mama da balia. Kay kusandro, igun sangge open taka na nomu pot. Sangai tora, nak kasus soko. Sangai soba ni. Sangai soba. Nono ma soba waboki. Sangai warna kecik ni nololos soko gori. Kau ni pasar ni embu. Eh? Namun kau ni kata buat. Masa kata kami boleh logo. Out. Ini tu ma. Out. Out revolution. Sarada turun ke nama kau tali nengai lebam embu lebu main nololos soko ya. Lebu satu ngapa ya? Boleh lina. Toro sa rin ng musto mo. Bako. Mawa. Okay. Arin sarto ang. Ambut sarto nga. Arin sarto ang. Ang ibang okim ni. Ya, bener-bener, turang kena merama, dorobo kena wanilea kela, au wanggo bi Maria.
una rora re ni rurongo. Un bola ser un musando de tu bamba o de la NTV. De un montavo, yo. Si han cacao, da cuo. Y una bola una cramarama en agua de poqui en la casa en la singa de la cadena y por la noche. Pacific Island Food Revolution. Sana todo le manda con aquí en agua. Todo le manda nada. Todo le. Mas a osa hoje, se anda dimbo na lumi, ou sim que lá congo. Ou na caninhangango na bango, que rembo, que rembo. Chega o meu amigo lá porque não estou vivo. Vamos embora, porque vai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Pacific Island Food Revolution. Surrete se manda, na o caminho. Ao ser raiz, se mo manda. Se manda, vamos lá? Mas vai acabar. Au! Bulba na casa dos ouvintes tuning in. Ai, sorry. Foi que a mulher nasceu muito mais. E ela logo, não é o canguru, não dá. Se conhece, é na nossa a Facebook page. Boleta, que vai comer na casa. Meu clã aqui na boca sangari. Se é o clã aqui na boca mamãe. Se é o clã aqui na boca cacana, bulba. Oi, tui. Que bonua, é na WhatsApp Pacifica. Se conhece, é na www.pacificislandfoodrevolution.com. Ouch, revolution.